Assalamualaikum guys, welcome back to A2M Studio Macam biasa, thank you so much dekat korang yang dah support channel ni Mana-mana yang baru, aku harap korang boleh support channel ni Dengan tekan butang subscribe dekat bawah Orait, untuk video kali ni aku nak sharekan dengan korang tentang empat perpindahan yang paling dibenci oleh peminat-peminat bola sepak dalam Liga Malaysia. Bila bercerita tentang perpindahan yang dibenci oleh peminat Liga Malaysia ni, of course lah player tu berpindah daripada ha, antara negeri jiran ke ataupun ke team rival. Contoh daripada Kedah ke pasukan JDT ataupun daripada Selangor ha, berpindah ke pasukan JDT. Sebab apa? Kedah dan Selangor adalah pencabar utama untuk pasukan JDT. Kata-kata ha, fans lah bukan aku. Alright, untuk player first yang aku nak cerita ni adalah tentang Azman Adenan daripada pasukan KL berpindah ke pasukan jiran iaitu Selangor. Sekitar tahun 1992, sebenarnya Azman Adenan adalah prospek utama untuk pasukan bola sepak negara selepas berjaya menjaringkan 22 gol dalam semua kejohanan untuk pasukan KL. Time season 1992, tahun 1993 apalagi, Selangor memulakan langkah merisik Azman Adenan untuk menyertai mereka. Cuma manajemen KL waktu tu cubalah untuk retain player ni cakap ah tak apa Azman kau jangan pindah kita orang upkan lagi gaji kau ada rumors mengatakan Azman ditawarkan gaji sekali ganda iaitu daripada 3000 ke 6000 dapat belah belah ribu kalau kata memenangi title dengan pasukan KL sampai satu tahap KL ni punyalah nak retain Azman Rednan ni a, sampai letak tanda harga 1 juta untuk pasukan Selangor dapatkan a, player ni ke pasukan diorang dan akhirnya pada tahun 1993 sebenarnya Selangor berjaya juga untuk bawa Azman Adnan pindah ke tim dia orang cuma bukanlah dengan tanda harga 1 juta. Menurut setiausaha Agong Selangor waktu tu, ah ha, dia orang berjaya mendapatkan player ni dengan nilai 500,000 je. Setiausaha Agong FAS waktu tu kata ah ha, Selangor ada keluarkan dua cek iaitu 350,000 dan juga 150,000 kepada pasukan KL untuk mendapatkan Azman Adnan. Play yang kedua iaitu Yusri Ceklah daripada pasukan Perlis nak berpindah ke pasukan MPPJ sekitar tahun 2005. Bila bercakap tentang Yusri Ceklah ni ha, memang sinonimah dengan perpindahan bernilai RM1. Semuanya terjadi pada tahun 2005 apabila aa, seorang player lincah di tengah padang kreatif midfielder ni telah dipancing oleh pasukan MPPJ Selangor waktu tu Chelsea Malaysia perlis iaitu majikan semasa player ni telah meletakkan tanda harga yang sangat besar iaitu 100k kalau kata MPPJ nak sign player ni ah payahlah 100k dulu MPPJ pula waktu tu merasakan weh tanda harga 100,000 ni weh sangat besar untuk player tu sebab apa player ni dah nak habis kontrak dengan pasukan Perlis so apabila you check sendiri check lah sendiri ah desak kau-kau untuk management Perlis ni lepaskan dia untuk join MPPJ ah management Perlis bengang apa lagi ah letak tanda harga RM1 je kalau kata Perlis nak sign player ni ah bayar RM1 je lah. So time tu Yusri check lah Memang tak react apa-apa lah Walaupun majikan semasa dia Iaitu pasukan perlis Menganjing gila babinya Letak tanda harga RM1 Dia tak mention apa-apa Dia tak cakap apa-apa Sampailah pada tahun 2018 Barulah coach Yusri check lah Mengeluarkan statement Dia cakap sebenarnya MPPJ waktu tu Bayar dekat perlis Bukanlah RM1 MPPJ telah membayar Jumlah RM30,000 ah ha, Untuk dia berpindah Ke pasukan tersebut Player yang ketiga yang aku nak cerita adalah tentang Azrif Nasrul Haq daripada Pasukan Selangor berpindah ke Pasukan JDT. Sekitar tahun 2016, Januari 2016 macam tu, aa, itulah satu gambar Azrif Nasrul Haq ni tiba-tiba pegang file macam tu dengan background gambar Pasukan JDT. Fan-fan Selangor time tu memang marah gila lah sebab apa? Selangor time tu dalam preparation lah, pre-season untuk musim baru. Nak-nak pula Selangor antara pencabar utama JDT dalam Liga. So apabila tularnya gambar macam tu dekat media sosial eh ah fan-fans Selangor dah marah management lagilah marah isu ni berlarutan sampailah pihak FAM ada kontak management pasukan JDT menyatakan kalau kata korang cuba untuk dapatkan player ni time dia ada kontrak sebenarnya kau melanggar peraturan dan kau boleh diambil tindakan so untuk cool down di isu TMJ ada keluarkan satu video yang mana dia telah meminta maaf kepada management pasukan Selangor waktu tu menyatakan sebenarnya ha, dia orang tak tahu pun Azrif ni ada lagi kontrak dengan Selangor tak kira lah satu season ke dua season ke ha, management pasukan JDT tak tahu kami tak tahu Benda ni berlarutan sampailah jendela perpindahan kedua Liga Bola Sepak Malaysia sekitar bulan Jun time tu ha, Azrif ni memang nampak beria benar lah nak pindah ke pasukan JDT So management pasukan Selangor rasa macam Eh buat apalah kita nak retain player yang tak nak main dengan pasukan kita ni Tambah pula ha, Azrif time tu ada bagi sikit janji manis dekat management pasukan Selangor Dia kata kalau kata FAS lepaskan aku dengan cara baik ha, Aku ada impian satu hari nanti aku nak balik ke pasukan Selangor Untuk tamatkan karier aku Sebab apa tim ni adalah negeri kelahiran aku aku sendiri. Cuma aku rasa macam kalau kata zaman sekarang ni fan-fan Selangor pun tak nak Azrif balik ke pasukan Selangor. Dah ada Syami Safari kan. So, waktu perpindahan tu telah direalisasikan, fan-fan Selangor ni sampai yang ada cakap apa? Ha, Azrif selamat mereput dekat Sid Ricardo, JDT. Untuk player last, ha, ini adalah perpindahan kontroversi yang paling hype ah. sebab apa zaman tu media sosial pun memang keraplah digunakan oleh rakyat-rakyat Malaysia. Play yang aku nak ceritakan ni tak lain tak bukan Akhyar Rashid lah. Takkan nak sembang pasal Sumare eh. Lah. tak habis lagi. Sekitar tahun 2018, Disember 2018 lah lebih tepat sebenarnya kabar angin kuat lah menyatakan ah seorang wonder kid daripada utara iaitu pasukan Kedah ni sedang hangat dirisik oleh sebuah pasukan daripada selatan iaitu JDT. Akia ada berbincang dengan KFA katanya untuk terminate kontrak dia secara persetujuan bersama lah, yang mana Akia perlu bayar pampasan lah dekat KFA. Malangnya KFA tak bersetuju untuk player ni tamatkan kontrak dia. Sampailah pada 28 Disember 2018, JDT telah keluarkan satu poster lah menunjukkan diorang ni telah berjaya mendapat tanda tangan Akia Rashid untuk join diorang season 2019. So, time tu mulalah perbalahan antara KFA, Akia, JDT dan juga FAM. Dalam isu Akia ni, FAM telah tetapkan sebenarnya aa, ha, nilai RM210,000 perlu dibayar oleh Akia untuk tebus kontrak. Pasukan baru Akia iaitu JDT perlu membayar RM75,000 sebagai pampasan latihan dan juga pembangunan untuk player ni kepada pasukan Kedah. So, Kedah apa lagi? Ha, nak bawa kes ni ke Mahkamah Timang Tara Sukan. Sampailah pada bulan Januari 2020 Mahkamah Timah Tarik Sukan dah keluarkan statement Menyatakan Akia kalah dalam kes ni Kedah menang dalam kes ni Cumanya malang untuk fan-fan Kedah Harapan untuk tengok JDT bayar pampasan lebih kepada pasukan Kedah musnah Bila Alistair Edward, pengarah teknikal JDT kalau tak silap aku Ada keluarkan statement menyatakan Sebenarnya kes yang dibawa ke Mahkamah Timah Tarik Sukan ni Melibatkan KFA dan juga Akia je JDT tak terlibat langsung So untuk perspektif player pula Bagi pendapat aku senang je Dia orang ni main bola sebagai jaya. So kalau kata ada offer yang lebih besar, of course lah aku nak pergi ke team yang lebih besar supaya dapat pendapatan yang lebih lumayan. Cumanya kalau kata ha, kau nak keluar daripada team tu Biarlah keluar dengan cara baik Supaya satu hari nanti kalau kau nak balik Kau balik dengan cara yang baik Kau ambil contoh dua orang player Itu Nazmi Faiz Mansur dan juga Safiq Rahim Yang mana untuk keluar daripada pasukan Selangor dia orang ni dah mendapat restu daripada FAS sendiri Untuk berpindah ke pasukan JDT So let's say kalau player tu nak balik-balik ke pasukan Selangor Fan-fan ha, pun dengan tangan terbuka lah Untuk terima player tersebut Alright guys, itu sahaja untuk video kali ni. Apa pendapat korang? Kalau ada pemindahan kontroversi lain yang aku lupa nak mention, korang boleh mention kat bawah. Jangan lupa untuk terus support channel ni. Like, share and subscribe A2N Studio. Itu sahaja daripada aku. Assalamualaikum.